bagi kawasan Batu Gajah Yang Berhormat Tuan Siva Kumar anak lelaki Naidu Ya sila Yang Amat Salam sejahtera saya ucapkan kepada Tuan Yang Dipertua dan Yang Berhormat Timbalan Menteri Pendidikan yang sudi datang uh, menjawab usul saya berhubung dengan isu pendidikan khas negara kita Tuan Yang Dipertua Ibu bapa galakkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk berganding bahu dengan pihak sekolah dalam usaha mendidik anak-anak. Kementerian Pendidikan Malaysia mengalu-alukan khidmat sokongan dan bantuan sukarela daripada ibu bapa dalam usaha kemenjadian murid di sekolah seperti yang terkandung dalam pelan induk pembangunan pendidikan PIPP bab 4 iaitu pembelajaran murid. Malangnya, di dalam pendidikan inklusif, jika ada ibu bapa yang ingin memberi khidmat pendamping shadow aid kepada anak-anak mereka yang ditempatkan di aliran perdana, mengapakah hasrat ibu bapa ini ditolak oleh pihak sekolah? Pihak sekolah meminta ibu bapa menunjukkan di dalam klausa manakah terdapat butiran yang mengatakan bahawa ibu bapa boleh memberi khidmat damping kepada anak-anak keperluan khas ringan yang ditempatkan di aliran perdana. Menjelang tahun 2025, hasrat dan aspirasi kerajaan adalah untuk menempatkan murid-murid keperluan khas ringan yang telah didiagnosis oleh pakar pediatrik kanak-kanak ke sekolah aliran perdana. Setelah mengetahui hasrat kerajaan ini, Ibu bapa pula ingin menempatkan anak-anak mereka yang didiagnosis oleh doktor sebagai keperluan ringan, keperluan khas ringan di sekolah-sekolah aliran perdana, khasnya di sekolah-sekolah kurang bilangan murid. Tuan yang dipertua. Secara amnya, pendidikan inklusif boleh dijalankan melalui dua kaedah iaitu melalui program pendidikan khas integrasi bahagian pendidikan khas Kementerian Pendidikan Malaysia atau ditempatkan terus di aliran perdana di atas kehendak ibu bapa. Ibu bapa mempunyai hak untuk menentukan penempatan sekolah anak-anak mereka. Hakikatnya sekarang kebanyakan sekolah kebangsaan aliran perdana menafikan hak ibu bapa dan hak anak-anak ini untuk ditempatkan di sekolah mereka. Peluang ini dis disalah taksir dan telah menjadi seolah-olah budi bicara pentadbir sekolah Pihak pentadbir di kebanyakan sekolah aliran perdana Mengatakan bahawa mereka tidak pernah dengar tentang pendidikan inklusif Mahupun harif tentang penempatan murid-murid keperluan khas ringan Ini di aliran perdana Pihak pentadbir sekolah berpendapat bahawa Anak-anak ini tidak perlu ditempatkan di sekolah aliran perdana Kerana ada sekolah-sekolah pendidikan khas diwujudkan khusus untuk mereka. Ini bercanggah sama sekali dengan hasrat kerajaan seperti yang dirancang di dalam PIPB. Adakah pendidikan inklusif yang diniatkan itu akan tinggal sebagai dokumen sahaja? Apakah langkah pelaksanaan yang telah diambil oleh kerajaan di peringkat akar umbi untuk merealisasikan pelan ini? Kebanyakan pihak pentadbir sekolah menafikan kehadiran anak-anak keperluan khas ini di aliran perdana atas alasan mereka ini akan mencacatkan prestasi sekolah. Lantas menjejaskan KPI pentadbir dan guru-guru. Demi menjayakan pendidikan inklusif, adakah mungkin Kementerian Pendidikan Malaysia mengecualikan prestasi murid-murid keperluan khas diambil kira dalam menentukan KPI Sekolah Aliran Perdana. Mohon Menteri memberi pencerahan dalam hal ini. Sekian terima kasih. Ya, minta yang memak Menteri Pendidikan untuk menjawab. Terima kasih soalan KPI Batu Gajah berkenaan dengan pendidikan khas. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pendidikan Malaysia ingin menjelaskan perkara-perkara yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat mengenai isu pendidikan khas. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013-2025 telah menetapkan bahawa KPM akan memastikan murid berkeperluan khas MBK mempunyai peluang seperti murid arus perdana mendapatkan pendidikan berkualiti tinggi yang relevan dengan keperluan mereka. Dasar pendidikan khas dilaksanakan untuk memenuhi keperluan pendidikan MBK yang telah dikenal pasti mempunyai kurang upaya penglihatan, kurang upaya pendengaran, kurang upaya pertuturan, masalah pembelajaran, kurang upaya fizikal atau kurang upaya pelbagai. Pendidikan bagi MBK dilaksanakan di sekolah pendidikan khas atau sekolah arus perdana yang mempunyai program pendidikan khas integrasi PPKI atau program pendidikan inklusif PPI. PPI ialah program pendidikan bagi murid MBK bersama-sama dengan murid lain dalam kelas yang sama di sekolah kerajaan atau sekolah bantuan kerajaan pada peringkat prasekolah rendah menengah atau lepas menengah. Dua pendekatan PPI yang boleh dilaksanakan di sekolah ialah inklusif penuh atau inklusif separa. Kementerian telah mengarahkan semua sekolah supaya patuh akan dasar kemasukan atau penempatan MPK di sekolah kerajaan dan bantuan kerajaan. Oleh itu dakwaan ahli Yang Berhormat yang mengatakan kebanyakan sekolah kebangsaan menafikan hak ibu bapa dan MPK adalah tidak benar dan berniat merendahkan kewibawaan pelaksanaan dasar kerajaan. Tuduhan YB Batu Gajah bahawa pentadbir sekolah tidak pernah dengar tentang pendidikan inklusif, tidak arif dan menggunakan budi bicara sendiri dalam pendapatan MPK membayangkan ahli yang berhormat mempunyai perasaan keburuk kepada insan guru yang banyak berkorban mendidik anak-anak kita. Sepatutnya YB merujuk kepada sumber yang betul untuk mendapatkan maklumat yang tepat. Kementerian telah mengambil langkah terancang memberikan pendedahan dan pengetahuan tentang pendidikan khas dan program pendidikan inklusif kepada semua warga sekolah khususnya kepada pentadbir sekolah dan guru-guru. Selain daripada surat siaran dan garis panduan pelaksanaan PPKI dan PPI juga dikeluarkan untuk rujukan pentadbir sekolah. Dokumen YB Batu Gajah bahawa pentadbir sekolah menentukan penempatan MPK dan menafikan kehadiran MPK untuk kepentingan KPI juga tidak relevan. Ini kerana urusan pemilihan dan penempatan MPK di sekolah bukan diputuskan oleh pentadbir sekolah tetapi dipertanggungjawabkan kepada jawatan kuasa program pendidikan khas sekolah. Jawatan kuasa tersebut akan memperaku dan meluluskan MPK yang layak mengikuti PPI berdasarkan kriteria yang ditetapkan. MPK yang telah ditempatkan dalam PPI perlu menjalani tempoh percubaan maksimum 3 bulan. Setelah tamat tempoh percubaan, MPK yang didapati tidak sesuai untuk meneruskan pembelajaran di PPI akan ditempatkan di kelas PPKI. Langkah ini diambil untuk menentukan kesesuaian tempat pembelajaran MPK dan proses ini tidak ada kaitan dengan KPI sekolah. Data pada tahun 2016 menunjukkan PPKI dilaksanakan di 2408 sekolah dan dalam tempoh yang sama sebanyak 5807 sekolah melaksanakan PPI. Tuan yang dipertua, Kementerian sentiasa mengalu-alukan dan menerima hikmat sukarelawan daripada komuniti untuk saling melengkapi peranan guru yang menguruskan perkembangan MPK di bilik darjah. Kementerian telah mengeluarkan kod amalan pendidikan khas pada tahun 2015 khusus untuk memantapkan program pendidikan khas. Kod amalan ini merupakan sumber kekuatan dan rujukan semua pihak terhadap tata cara penyampaian perkhidmatan pendidikan bagi MBK di bawah bidang kuasa KPM. Pelibatan ibu bapa atau penjaga sangat penting bagi memastikan keberkesanan pendidikan MBK. Setakat ini, KPM tidak menerima aduan pihak sekolah menolak hasrat ibu bapa memberi hikmat pendamping Shadow Aid kepada anak-anak mereka yang ditempatkan di aliran perdana seperti dakwaan Ali Yang Berhormat. Kementerian bersedia menyiasat kes tersebut jika YB Batu Gajah dapat memberikan maklumat kes yang lengkap demi keadilan kepada semua pihak. Pada dasarnya, Kod Amalan Pendidikan MPK telah dengan jelas menyatakan pada para 4.2 bab 4, .4 pelibatan ibu bapa atau penjaga bahawa ibu bapa atau penjaga boleh berada di sekolah atau di bilik darjah bagi membantu anak-anak mereka semasa proses pembelajaran dan sewaktu mereka menjalankan aktiviti di luar bilik darjah. Walaubagaimanapun, ibu ibu bapa atau penjaga hendaklah mematuhi syarat dan peraturan yang ditetapkan oleh pihak sekolah dan KPM. Untuk makluman ahli yang berhormat, pelan induk pembangunan pendidikan PIPP 2006-2010 sudah diganti dengan PPPM 2013-2025. Sepatutnya PPPM dijadikan rujukan terkini untuk memperkatakan tentang dasar dan program pendidikan Dalam bidang pendidikan khas, dasar kementerian amat jelas iaitu memastikan semua MPK Menerima akses pendidikan yang sesuai dengan keperluan mereka Kementerian akan memastikan murid yang telah diperakukan oleh sama ada pengamal perubatan kerajaan Atau swasta sebagai murid yang mempunyai mana-mana ketidakupayaan seperti yang telah ditetapkan dalam peraturan-peraturan pendidikan pendidikan khas 2013 dan berpotensi diberikan peluang untuk ditempatkan secara inklusif di dalam kelas arus perdana. Langkah ini selaras dengan prinsip education for all yang disarankan oleh UNESCO Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Kementerian komited melaksanakan semua inisiatif dalam PPPM melibatkan jentera semua peringkat pendidikan dan pihak sekolah bersungguh-sungguh mencapai sasaran yang ditetapkan. Oleh itu adalah tidak logik jika YB Batu Gajah menuduh kerajaan membiarkan semua pelan pendidikan tinggal satu dokumen saja. KPM memberi fokus menggalakkan lebih ramai MPK ke dalam PPI dengan menjalankan intervensi MPK lebih awal, menyediakan kelekelem yang luas dan relevan, menyediakan guru terlatih dan tenaga pakar Menyediakan infrastruktur dan membina kesedaran dan pelibatan awam Hasilnya, peratusan enrollment MPK-PPI berbanding dengan jumlah MPK Telah meningkat daripada 96% pada tahun 2013 Kepada 30.26% pada tahun 2016 Bilangan MPK dalam PPI meningkat setiap tahun Daripada 5,376% pada tahun 2013 Kepada 23,048 Pada tahun 2016 Sehingga 31 Mac 2017 Sejumlah 22,465 Telah didaftarkan dalam PPI di sekolah Tuan Yang Dipertua Kementerian juga telah memberikan latihan kepada guru PPI Sejak tahun 2013 hingga tahun 2016 Seramai 8722 orang guru telah menerima latihan berkaitan PPI. Pada tahun 2017, Kementerian merancang untuk memberikan latihan PPI kepada 220 orang guru. Di samping itu, bagi mencapai objektif meningkatkan pelaksanaan PPI di sekolah dan menginstitusikan amalan holistik terbaik dalam pentadbiran dan pengoperasian sekolah. KPM telah melaksanakan projek Rintis Model Holistik Program Pendidikan Inklusif yang telah dijalankan pada tahun 2016 di lima buah sekolah di daerah Larut, Matang dan Selama Perak. Projek ini akan diperluaskan kepada 44 sekolah di seluruh negara pada tahun 2017. Pada masa yang sama, KPM terus menyediakan perkhidmatan sokongan bagi mengurangkan impak kesukaran di persekitaran sekolah. Perkhidmatan sokongan merujuk kepada bantuan perkhidmatan yang disediakan oleh pusat perkhidmatan pendidikan khas. Kesimpulannya, keterangan dan fakta yang saya bentangkan ini membuktikan kerajaan perlu memastikan setiap MBK mendapat akses kepada pendidikan berkualiti dan relevan sesuai dengan keperluan khusus mereka. KPM turut melengkapkan guru dengan pengetahuan asas pendidikan khas pergi mencapai sasaran 75% MBK mendaftar dalam PPI menjelang 2025. Oleh itu, saya harap YB Batu Gajah tidak terus mempolitikkan isu ini dan perlu melihat sesuatu isu pendidikan dengan waras dan ikhlas demi kemajuan anak-anak kita. Kita perlu memberi kepercayaan dan sokongan kepada pentadbir sekolah yang merupakan frontliner pelaksana dasar kerajaan yang prihatin. Sekolah jugalah yang menjadi kita termasuk hari yang berhormat berjaya hari ini Dalam hal ini KPM sentiasa menghargai peranan sekolah Dan kerjasama semua pihak yang prihatin Khususnya ibu bapa MPK dalam menjayakan program pendidikan khas di sekolah Sekian terima kasih Baiklah,